Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Yasir Firdaus bin Mustafa dengan nombor pelajar 2023627062. Hari ini saya dan rakan-rakan akan membentangkan tentang falsafah sejahtera dalam menghadapi fahaman Islamofobia di Malaysia. Baiklah, untuk pengenalan, falsafah sejahtera dalam menghadapi fahaman Islamofobia adalah untuk bertujuan mewujudkan suasana yang harmoni dalam kalangan masyarakat di Malaysia, terutamanya dalam masyarakat yang berbilang etnik dan agama. Fokus utamanya adalah untuk mewujudkan keamanan sosial, ekonomi dan politik serta kebebasan agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ilmi Syakib bin Johari. Nombor pelajar saya 2023867538. Hari ini saya ingin menerangkan tentang falsafah Islamofobia. Definisi Islamofobia merujuk kepada sikap atau perilaku yang bersifat diskriminatif, negatif atau bermusuhan terhadap Islam dan umat Islam. Ini mencakup prasangka, stereotip dan tindakan diskriminatif terhadap individu atau kelompok Muslim. Meskipun tidak ada definisi yang sepenuhnya, Islamofobia seringkali mencakup pengucilan, diskriminasi atau kebencian terhadap orang-orang Muslim berdasarkan keyakinan agama mereka. Penting untuk diingat bahawa Islamofobia dapat muncul dalam pelbagai bentuk, termasuk retorika kebencian, tindakan diskriminatif, kebijakan anti-Muslim atau tindakan kekerasan terhadap individu atau komunitas Muslim. Islamofobia dapat merugikan individu, memperkuatkan stereotip yang merugikan dan dapat berdampak negatif pada kehidupan sehari-hari dan hak asasi manusia umat Islam. Upaya untuk memahami dan mengatasi Islamofobia melibatkan kesedaran, pendidikan dan promosi dialog antar budaya untuk mengurangi ketidakpahaman dan meredakan ketegangan antaragama. Definisi dan pemahaman Islamofobia terus berkembang seiring waktu, dan isu ini sering menjadi fokus perdebatan dan studi di pelbagai komunitas dan masyarakat multicultural. Bagi sejarah pula, Islamofobia di Malaysia tidak mencirikan perjalanan negara sebagaimana di beberapa negara barat. Namun demikian, Malaysia telah mengalami beberapa insiden ketegangan antaragama. Faktor-faktor seperti perubahan politik, isu ekonomi dan ketegangan antar etnis turut memainkan peranan. Pada tahun 1957, diperkenalkannya sistem kedua di Federasi Tanah Melayu memberikan hak istimewa kepada etnis Melayu dan Islam, menciptakan dasar bagi ketegangan etnik dan agama. Krisis ekonomi dan politik pada tahun 1997 memicu ketegangan antaragama, terutama terkait dengan kebijakan yang dianggap tidak adil terhadap komunitas non-Muslim. Kasus-kasus hukum terkait agama, terutama seputar konversi agama, juga telah menciptakan perdebatan dan ketegangan di masyarakat. Isu-isu global, terutama yang terkait dengan Islam dan terorisme, serta pengaruh media sosial juga dapat mempengaruhi pandangan masyarakat terhadap Islam di Malaysia. Meskipun pemerintah Malaysia mengadvokasi konsep harmoni dan toleransi antaragama, dinamika sosial dan politik yang terus berubah dapat memunculkan isu-isu ketegangan antaragama dari waktu ke waktu. Bagi tokoh Islamofobia, ia muncul dari berbagai faktor. Kurangnya pengetahuan atau informasi yang benar tentang Islam, ketidakpahaman budaya atau pengaruh media yang negatif. Oleh itu, tidak ada tokoh atau pemimpin yang dapat
diidentifikasi sebagai perwujudan dari fahaman ini. Namun, di beberapa negara termasuk Malaysia, Islamofobia atau ketegangan terkadang dapat tercermin melalui pernyataan atau tindakan beberapa individu atau kelompok yang memiliki pandangan ekstrim terhadap agama Islam. Pada umumnya, pemerintah Malaysia dan masyarakat berusaha untuk mempromosikan harmoni antaragama dan keragamaan budaya di negara tersebut. Penting untuk mencari informasi dari sumber-sumber yang dapat dipercaya dan memahami bahawa pandangan negatif terhadap Islam tidak selalu mencerminkan pandangan mayoritas masyarakat atau pemerintah. Upaya pendidikan, dialog antara budaya dan toleransi umumnya menjadi fokus untuk mengatasi ketegangan dan mempromosikan pemahaman antaragama di Malaysia. Bagi kelebihan dan kekurangan Islamofobia, ia merujuk pada sikap atau perilaku negatif, diskriminatif atau bermusuhan terhadap Islam dan umat Muslim. Beberapa orang mungkin berpendapat bahawa Islamofobia muncul dari kekhawatiran keamanan terhadap serangan teroris atau sebagai respon terhadap perlindungan nilai-nilai dan identitas budaya mereka. Kelebihan yang mungkin dilihat dalam pandangan Islamofobia mencakup persepsi keamanan dan pertahanan nilai-nilai tertentu. Namun, dalam pandangan mayoritas masyarakat dan dari perspektif kritis, Islamofobia memiliki kekurangan yang signifikan. Islamofobia dianggap diskriminatif dan tidak adil kerana menciptakan sikap berdasarkan agama, melanggar prinsip-prinsip keadilan dan kesetaraan. Lebih lanjut, sikap ini dapat memperkuat stereotip negatif terhadap umat Islam, menyebabkan prasangka dan pemahaman yang tidak akurat. Islamofobia juga dapat meningkatkan ketegangan sosial, merugikan hubungan antara budaya dan membahayakan stabilitas sosial. Sikap ini dapat menghambat pemahaman antaragama, menghalangi kemampuan untuk berdialog dan merintangi upaya membangun perdamaian dan kerukunan antara komunitas. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nabil Hakim bin Muhammad Syukri, nombor pelajar 2023-802562. Jadi, pada hari ini saya ingin membentangkan atau menerangkan tentang falsafah sejahtera. Apa itu falsafah sejahtera? Baiklah, definisi falsafah sejahtera adalah merujuk kepada seimbang ataupun harmonis. Falsafah sejahtera dapat dilihat dari aspek jasmani, emosi, rohani dan intelektual, iaitu dipanggil Jerry. Perkara ini adalah untuk melahirkan insan yang sejahtera seperti mana diterapkan dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Itu adalah sedikit serba-serbi tentang definisi falsafah sejahtera. Seterusnya kita pergi kepada sejarah falsafah sejahtera. Apa itu sejarah falsafah sejahtera? Sejarah falsafah sejahtera adalah tujuan untuk membina pemikiran kritis dalam kalangan mahasiswa untuk lebih memahami keluasan skop dan konteks isu semasa. Matlamat pendidikan ialah untuk melahirkan warga negara yang baik, yang memiliki ciri-ciri bersatu padu, berdisiplin dan juga terlatih. Itu adalah sejarah tentang falsafah sejahtera. Seterusnya saya terangkan siapakah tokoh falsafah sejahtera ini. Tokoh falsafah sejahtera adalah Profesor Tan Sri Zulkifli Abdul Razak. Siapakah beliau? Beliau adalah ahli akademik dan pendidikan Malaysia. Beliau juga adalah Naib Chancellor Universiti Antarabangsa Al-Bukhairi.
Seterusnya, beliau telah menerajui perjuangan agar subjek falsafah sejahtera terdiri dari gabungan falsafah pendidikan kebangsaan iaitu FPK dan rukun negara Sifu Nazar 2019. Jadi itu adalah definisi sejarah dan juga tokoh yang berkaitan dengan falsafah sejahtera. Baiklah, seterusnya saya akan terangkan tentang apakah kelebihan dan kekurangan yang berkaitan dengan falsafah sejahtera. Baiklah, kita pergi kepada kelebihan. Kelebihan falsafah sejahtera adalah dapat melahirkan individu yang harmoni dan seimbang. Seterusnya ialah dapat mengukuhkan kepercayaan dan kepatuhan kepada Tuhan dalam diri setiap insan. Seterusnya adalah membentuk masyarakat yang berakhlak mulia. Itu adalah serba-serbi sedikit tentang kelebihan falsafah sejahtera. Seterusnya, kita pergi kepada apa itu kekurangan falsafah sejahtera. Kekurangan falsafah sejahtera adalah yang pertama berkaitan dengan ketidakpastian. Apa itu ketidakpastian? Konsep sejahtera seringkali sulit untuk diukur secara kuantitatif sehingga sulit untuk menentukan sejauh mana suatu masyarakat atau individu telah mencapai tingkat sejahtera yang diinginkan. Seterusnya adalah eksklusivitas. Apa itu eksklusivitas? Alright. Eksklusivitas ini adalah konsep sejahtera mungkin bersifat eksklusif terhadap kelompok tertentu atau memihak pada satu kelompok sementara mengabaikan kepentingan kelompok lain. Ini dapat menciptakan ketidaksetaraan dan konflik di masyarakat. Seterusnya adalah konflik nilai. Apa itu konflik nilai dalam kekurangan falsafah sejahtera? Baiklah, setiap masyarakat memiliki nilai-nilai yang beragam dan konsep sejahtera seringkali terkait dengan nilai-nilai budaya dan agama. Ini dapat menyebabkan konflik nilai dan perbezaan pandangan tentang apa yang seharusnya dianggap sebagai hidup yang sejahtera. Baiklah, seterusnya adalah subjektivitas. Apa itu subjektivitas? Subjektivitas merupakan kebahagiaan dapat bervariasi antara individu. Jadi, apa yang dianggap sebagai hidup yang sejahtera oleh satu orang mungkin tidak sama dengan pandangan orang lain. Hal ini dapat menyebabkan kesulitan dalam mengukur dan mengelola kesejahteraan hidup objektif. Seterusnya adalah tidak memperhitungkan perubahan. Apa itu tidak memperhitungkan perubahan? Tidak memperhitungkan perubahan adalah konsep sejahtera mungkin tidak selalu mampu menganggapi perubahan lingkungan atau sosial dengan cepat. Iaitu suatu falsafah sejahtera yang tetap kaku mungkin tidak dapat memadai mengatasi tantangan yang berkembang. Jadi itu adalah sedikit tentang kekurangan falsafah sejahtera. Jadi sampai situ saja pembentangan saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ferzwan Syah bin Muhammad Firdaus. Nomor pelajar 2023858026. Dan hari ini saya akan membentangkan tentang perbandingan antara Islamofobia dengan falsafah sejahtera. Baiklah, mari kita lihat perbandingan antara Islamofobia dengan falsafah sejahtera. Oke, yang pertama, cara pemikiran. Bagi falsafah sejahtera, cara pemikiran falsafah sejahtera ialah keseimbangan dan keharmonian antara individu. Seterusnya, untuk Islamofobia pula, cara pemikiran ialah benci, stereotip negatif dan prejudis terhadap agama Islam. Seterusnya, bagi falsafah sejahtera menitik berat untuk mendidik pelajar untuk bersikap toleransi dan hormat dengan agama, adat dan budaya yang lain. Manakala Islamofobia pula mendidik pelajar untuk membenci Islam melalui sistem pendidikan ia yang tersendiri. Oke, seterusnya bagi sosioekonomi. Sosioekonomi untuk falsafah sejahtera, falsafah sejahtera menggalakkan semua masyarakat membeli barangan atau khidmat warga tempat dan tidak mengira agama dan budaya. Seterusnya bagi Islamofobia pula,
tidak membeli barangan atau menggunakan khidmat orang Islam. Baiklah, seterusnya mari kita lihat perkaitan situasi situasi Islamofobia yang pernah berlaku di Malaysia, yang mana waktu itu tindakan veteran DAP yaitu Lim Kit Siang mengeluarkan kenyataan bagi memastikan Malaysia tidak menjadi negara Islam sepenuhnya dalam 2 kali lagi pilihan raya umum ataupun PRU, yang mana perkara ini sangat bercanggah dengan falsafah sejahtera, kerana falsafah sejahtera Islam sebagai agama rasmi negara Malaysia, tetapi agama lain boleh diamalkan dengan aman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Nabil bin Ahmad Nazri. Nombor pelajar saya ialah 2023 698 658. Hari ini saya akan membentangkan tentang pembincangan 2, iaitu tentang perbandingan antara falsafah Islamofobia dengan falsafah sejahtera. Pertama sekali saya akan menceritakan tentang falsafah Islamofobia. Fokus utama falsafah Islamofobia ialah Islamofobia memfokuskan pada prasangka dan ketidaksetaraan terhadap individu antara kelompok Muslim. Manakala falsafah sejahtera pula memfokuskan pada menciptakan kondisi yang mendukung kesejahteraan dan perkembangan positif untuk anggota masyarakat. Seterusnya, saya akan pergi kepada keharmonian sosial. Islamofobia dapat mengganggu harmoni sosial dan masyarakat yang beragam. Manakala falsafah sejahtera pula menyumbang kepada keharmonian sosial dengan mewujudkan persekitaran yang inklusif dan menyokong keharmonian. Seterusnya, saya akan pergi kepada peranan pendidikan dan kesedaran. Peranan Islamofobia ialah untuk mencegah dan mengatasi Islamofobia memerlukan usaha pendidikan dan meningkatkan kesedaran tentang kepelbagaian, budaya dan agama. Seterusnya saya akan pergi kepada peranan pendidikan dan kesedaran falsafah sejahtera. Falsafah yang sejahtera boleh dipromosikan melalui pendidikan yang menyokong nilai-nilai kesaksamaan, keadilan dan kemakmuran. Seterusnya kita akan pergi kepada situasi perbandingan antara falsafah Islamofobia dengan falsafah sejahtera. Pembincangan 2. Dalam aspek sosial, media barat mempromosikan budaya songsang, lesbian, gay, biseksual dan transgender, iaitu dikenali sebagai LGBT, yang cuba untuk memesongkan akidah umat Islam untuk menyokong dasar liberalisasi yang mengancam amalan Islam dalam kalangan umat Islam hari ini. Ini amat membahaya kerana dapat memesongkan fikiran umat Islam dan seterusnya dapat merosakkan akidah serta menyebabkan pelbagai masalah akan timbul di masa hadapan. Sekian itu saja daripada saya tentang perbandingan antara falsafah Islamofobia dengan falsafah sejahtera, pembincangan 2. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada rakan saya yang telah membentang sebentar tadi. Jadi untuk kesimpulan adalah dalam menghadapi fahaman Islamofobia di Malaysia, kita telah mengambil pendekatan holistik dengan fokus pada pendidikan, dialog antara agama, undang-undang hak asasi manusia dan pembangunan komuniti. Dengan menerapkan nilai-nilai Islam yang sejati, kita galakkan toleransi dan kerjasama antarabangsa untuk memastikan keharmonian dan pemahaman saling menghormati dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum dan bangsa yang ada di Malaysia. Jadi, 2 poin utama untuk kesimpulan saya adalah Malaysia mengambil pendekatan sejahtera dengan menekankan toleransi agama. Pendekatan ini digunakan untuk menangani Islamofobia. Sekaligus,
ia mewujudkan suasana yang aman dan damai dalam kalangan masyarakat kita di Malaysia. Sekian daripada kami. Terima kasih.